Hai, assalamualaikum. Saya Muhammad Samadul Mari Zali, berumur 16 tahun. Saya bersekolah di SMK Sultan Abdul Jalil. Saya merupakan salah seorang daripada Persatuan Sini Silat Gerai 5 dan matlamat saya adalah untuk menjadi salah seorang pesilat negara yang akan mengharumkan nama negara. Assalamualaikum, nama saya Nur Intan Syafiqah binti Ahmad Kamal. Saya berumur 16 tahun dan saya bersekolah di SMK Sultan Abdul Jalil. Nama unit PBB saya ialah Seni Silat. Saya salah satunya wanita yang mewakili Seni Silat Gayang 5 dan saya akan mempersembahkan seni silat tersebut supaya seni silat Melayu ini tidak hilang ditelan dek zaman. Sama-sama. Ha, dah.